Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, para jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah dalam sesi kuliah Zuhur kita akan meneruskan pengajian dalam kitab Umdatus Salik karangan Al-Imam Ibn Naqib Al-Masri. Dan kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan Allah menjadikan pengajian kita sebab ini pengampunan bagi segala dosa kita, dan Allah menjadikannya sebab penyelamatan ini bagi segala perkara di dunia dan akhirat. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita kelepasan daripada segala bala, daripada segala wabak, daripada segala musibah di dunia dan akhirat, dan membukakan bagi kita pintu kefahaman dalam agama dan matikan kita dalam husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Maka pada kali yang lepas kita sedang membicarakan berkenaan dengan waktu maghrib, yang mana penulis beliau membicarakan berkenaan dengan waktu maghrib ini, maksudnya dia apabila terbenamnya matahari, dan selepas itu masa yang digunakan ini untuk mengambil wuduk, menutup aurat, melakukan adzan, iqamah, dan melakukan solat 5 rakaat yang sederhana, maka habis ini waktu maghrib. Yang ini sikit lebih kurang seperti mana kita mengatakan 15 minit. Kalau sekiranya waktu maghrib itu pukul 7 malam, maka 7.15 ini habis waktu maghrib. Ini adalah pendapat yang ini, salah satu pendapat Imam Syafi'i, yang mana penulis Ibn Naqib Al-Masri cenderung kepada pendapat ini. Seperti mana saya mengatakan, kita ada pendapat yang qadim dan kita ada pendapat yang jadid. Kebanyakan daripada ulama kita dan pendapat mu'tamad dalam mazhab adalah waktu maghrib ini selagi mana megah merah ada di ufuk, berdasarkan dengan hadis Nabi SAW yang diriwayatkan oleh Imam Muslim, yang mana Nabi SAW mengatakan waktu maghrib ma lam yari bisyafaq. Waktu maghrib adalah waktu selagi mana megah merah yang ini tidak hilang daripada langit. Tetapi penulis seperti mana kita mengatakan cenderung ini kepada pendapat pendek ni waktu maghrib, sikit lebih kurang 15 minit, seperti mana kita mengatakan. Selepas itu kita membicarakan tentang salat isya. Penulis mengatakan al-isya ni adalah nombor 4 ni. Kalau kita lihat di sini, al-isya wa awwaluhu ghuyubatu syafaqil ahmar. Yang dimaksudnya waktu isya adalah apabila syafaqul ahmar, megah merah ini hilang. Kali yang lepas saya lukis apakah yang dimaksudkan dengan megah merah, apakah yang dimaksudkan dengan megah kuning, dan apakah yang dimaksudkan dengan megah putih. Jadi bagi yang nak mengetahui, boleh berbalik ini kepada video ini sebelum ini. Videonya kita boleh cari di YouTube ada, dan juga di Facebook ada. Sekali lebih kurang saya tulis, saya lukis matahari ini, lepas itu atasnya ada tiga megah. Jadi matahari apabila dia terbenam, seolah-olah yang ini dia masuk ini ke dalam, kalau kita lihat di paras ini lautan misalnya, seolah-olah matahari itu masuk dalam lautan, maka akan baki megah merah. Selepas itu megah merah akan hilang, maka datang ini megah kuning. Selepas itu megah kuning akan hilang, datang megah putih. Dan apabila megah putih ini hilang, ini datang kegelapan malam. Selepas itu apabila matahari terbit, maka megah putih akan keluar kembali. Ini yang masuk ini waktu fajar. Maka penulis ini mengatakan wa akhiruhu al-fajr sadiq. Yani akhir ini waktu isya adalah masuknya fajar sadiq. Dan fajar ini ada dua jenis. Kita ada fajar kadhib dan fajar sadiq. Dan bezanya adalah fajar kadhib ini dia adalah memanjang. Dia adalah sesuatu yang memanjang, dan dia keluar ini sekejap, selepas itu dia menghilang. Dan dia diikuti dengan kegelapan, dan dia memanjang. Berbeza dengan fajar sadiq. Fajar sadiq ini dia melebar. Dia cahaya ini yang melebar. Sebab ini matahari ini sebelum dia naik, sebelum ini dia terbit, maka cahaya ni akan keluar dahulu. Maka cahaya putih akan keluar dulu, sebab dia yang paling jauh daripada matahari. Maka jenis ini cahayanya dia adalah apa kita mengatakan merangkumi, yang ini maksudnya, yang ini lebar begitu. Beza dengan fajar ini kadhib, yang ini dia apa kita mengatakan seperti lurus ini begini, dan ada bengkok ini sedikit. Ini adalah fajar ini kadhib, dan selepas itu dia akan hilang. Diikuti dengan kegelapan, baru ini keluar ini fajar sadiq. Maka di sini penulis ini mengatakan waktu subuh ini adalah apabila keluarnya fajar
apabila keluarnya berlakunya fajar sadiq, bukan yang fajar yang kadhib. Jadi fajar ini kita dua jenis. Kita kalau baca kita pergi, ini ulama-ulama kita membicarakan tentang perkara ini. Apa yang dimaksudkan dengan fajar kadhib, apa yang dimaksudkan ini dengan fajar sadiq. Maka akhir waktu Isya boleh dilaksanakan adalah akhirnya apabila masuknya fajar sadiq, maka sudah masuk ini waktu subuh. Jadi sekali lagi, ini waktu Isya permulaannya adalah hilangnya mega merah, dan akhirnya adalah timbulnya mega putih. Yang dimaksudkan mega putih fajar sadiq. Selepas itu penulis ini mengatakan, lakin idza madha sulusul lail, akan tetapi kalau sekiranya berlaku sepertiga malam, kharaja waqtul ikhtiyar, yakni apabila berlaku 1/3 malam yang ini telah lepas, maka keluar waktu ikhtiyar. Ini berkenaan dengan waktu ikhtiyar. Dia sekali lebih kurang apa kita membicarakan pada kali yang lepas berkenaan dengan solat asar. Waktu ikhtiyar adalah waktu yang ada kelebihannya yang tersendiri, kita melaksanakan solat di dalamnya, dan dia berlaku selepas ini waktu fadilah. Yang ini waktu fadilah ini bagi solat Isya adalah waktu yang awal selepas ini azan. Yakni masa yang mana kita menutup aurat, kita melakukan azan dan iqamah, mengambil wudu, menutup aurat. Ini adalah waktu fadilah dan biasanya dalam lingkungan 15 minit. Maka kalau Isya 8.30 yang ini misalan, maka 8.45 habis ini waktu fadilah. Maka ini yang paling afdal sekali kita melakukan salat yang mendapatkan pahala yang paling besar adalah apabila kita melakukan salat fi waqtiha, berdasarkan dengan hadis Nabi SAW. Melakukan salat ini pada waktunya. Pada waktunya maksudnya pada waktu fadilah. 15 minit, sikit lebih kurang, ataupun 20 minit daripada azan. Apabila habis ini waktu fadilah, akan masuk waktu ikhtiyar. Ini yang penulis ini membicarakan di sini. Dia mengatakan waktu ikhtiyar bagi solat Isya sampai sepertiga malam. Apakah yang dimaksudkan dengan sepertiga malam? Malam dalam Islam adalah masanya daripada terbenamnya matahari sampai terbitnya fajar sadiq. Ini yang kita maksudkan dengan malam. Maka kalau sekiranya pukul 7 malam terbenamnya matahari, dan pukul 5 pagi misalnya terbitnya fajar sadiq, maka kita mengambil 7 malam dan 5 pagi, berapa jam ini di antara mereka? Maka kita akan dapat 10 jam. Betul ke tidak? Kita akan dapat 10 jam. Maka 10 jam kita bagi 3. Kita dapat 3 jam dan 1/3. Jadi 3 jam 1/3 kita campurkan dengan pukul 7. Jadi kita dapat 10 dan 1/3. Jadi dia dalam lingkungan pukul 10.30 misalnya. Ini kalau sekiranya kita mengatakan waktu maghrib ini pukul 7 malam dan waktu subuh pukul 5 pagi ini, untuk menyenangkan kita faham perkara ini. Tetapi ia berbeza, yang ikut ini kepada masa. Jadi sekali lebih kurang dia adalah jam ini 10.30 hingga ke 11. Jadi apabila keluarnya waktu 10.30 ataupun ke 11 yang mana dah masuk pukul 12 malam ini misalnya, maka ini tentu sekali dah habis waktu ikhtiyar. Waktu ikhtiyar ini sepertiga malam ini telah berlalu. Jadi apabila habisnya waktu ikhtiyar, maka akan masuk waktu jawaz. Waktu jawaz adalah waktu yang dibolehkan kita melakukan salat ini di dalamnya. Maka selepas itu juga kita ada waktu hurmah. Waktu hurmah adalah waktu yang mana apabila kita melaksanakan salat di dalamnya, sebahagian daripada salat kita terkeluar daripada waktunya, maka diharamkan kalau sekiranya seorang itu melambatkannya dengan sengaja. Lepas itu ini kita ada waktu uzur. Yang ini waktu uzur adalah waktu maghrib ini bagi salat Isya, yang mana kita boleh kedepankan salat Isya kepada salat maghrib kalau sekiranya kita musafir. Dan kita ada waktu darurah, yang mana apabila terputus haid ini misalan seketika sebelum masuknya fajar sadiq, maka diwajibkan ini dia melakukan qada ini bagi salat Isya dan juga salat maghrib. Ini adalah dikirakan sebagai waktu darurah. Jadi kita ada waktu ikhtiyar, kita ada yang ini waktu jawaz. Maka ini semua adalah yang bersangkut paut ini dengan salat Isya. Berkenaan dengan salat subuh, selepas itu dia mengatakan wa baqiyal jawaz, dan selepas ini waktu ikhtiyar maka masuk waktu jawaz. Ini seperti mana saya mengatakan tadi, waktu jawaz ini sampai ini kita masuk kepada waktu hurmah, yakni sekali lebih kurang 5 minit ini sebelum terbitnya fajar. Yang kelima dia mengatakan as-subuhu, salat subuh wa awwaluhu al-fajr as-sadiq. Yang masuknya salat subuh seperti mana kita mengatakan dengan masuknya fajar sadiq. Apabila mega putih ini merangkumi langit, ini adalah fajar
Fajar sadiq. Wa akhiruhu tulu'u syams. Dan akhir ini bagi salat subuh, waktu bagi salat subuh adalah terbitnya matahari. Adalah apabila terbitnya matahari. Selepas itu dia mengatakan lakin idza asfar kharaja waqtul ikhtiyar. Tapi apabila ia ini sampai kepada waktu isfar, ini kita ada istilah di sini. Kita ada waktu yang dikenali sebagai waktu isfar. Isfar adalah masdar yang dibagi asfar. Apakah yang dimaksudkan dengan waktu isfar? Waktu isfar yang dimaksudkan adalah waktu yang mana kita sudah dapat melihat orang yang ini di benda-benda di hadapan kita. Yang ini kalau sekiranya seseorang itu dia dalam kegelapan, misalnya tidak ada lampu dan sebagainya, apabila sampai kepada keadaan yang mana dia dapat lihat ini sekitarannya, ini adalah waktu isfar. Sikit lebih kurang 40 minit ataupun 45 minit selepas fajar sadiq. Jadi kalau 5.30 yang ini waktu subuh yang ini misalan, waktu isfar ini biasanya dalam lingkungan 6-5 minit ataupun 6-10 minit begitu. Ini adalah waktu isfar. Dan kita akan lihat ini langit ini sudah menjadi sedikit ini terang. Maka penulis ini mengatakan di sini, kalau sekiranya dah sampai kepada waktu isfar, habis ini waktu ikhtiyar. Ini maksudnya solat subuh ini yang paling afdal. Pertama sekali kita melakukannya dalam waktu fadilah, yakni lingkungan 15 minit ataupun 20 minit. Jadi kalau sekiranya azan subuh ini pukul 5.30, maka 5.30 sampai 5.45 ini paling afdal sekali kita melakukan solat subuh. Kalau boleh ini kita jangan lambatkannya daripada waktu fadilah. Apabila habis ini waktu fadilah akan masuk waktu ikhtiyar. Ini yang disebutkan oleh penulis. Waktu ikhtiyar, maka sampai kepada isfar. Jadi dalam lingkungan 5.45 ini, kalau kita mengatakan subuh ini 5.30, 5.45 sampai 5 minit ataupun 6 ini 10 minit, ini adalah waktu ikhtiyar. Apabila masuk kepada 6-10 minit, ini sudah masuk kepada waktu isfar. Maka dia mengatakan kharaja waktu ikhtiyar. Apabila masuk waktu isfar, keluar yang ini waktu ikhtiyar. Wa baqiyal jawaz, dan selepas itu ini masuk waktu jawaz. Yang ini waktu jawaz seperti mana kita mengatakan adalah waktu yang dibolehkan kita melakukan solat, sebab ini waktu masih ada lagi. Ya, kita boleh melakukan solat ini subuh. Dan akhir ini solat subuh apabila terbitnya matahari. Nah, selepas itu penulis ini mengatakan wal afdal, dan yang paling afdal sekali ayyusalliya awwalal waqt. Ini yang seperti mana kita mengatakan yang paling afdal, penulis mengatakan seseorang itu melakukan solat awwalal waqt, yakni pada awal waktu. Ini yang paling afdal sekali, supaya dia masuk dalam waktu fadilah, dia mendapat ini kelebihan daripada Allah Subhanahu wa taala dalam melaksanakan solat. Dan ini berdasarkan dengan banyak hadis Nabi SAW berkenaan dengan melakukan solat ini pada awal waktu, yakni menjadi sebab ini Allah berikan kita rezeki, menjadi sebab kita mendapatkan keselamatan di dunia, keselamatan di akhirat, mati dalam Islam, dilepaskan daripada siksa kubur, dimasukkan ke dalam syurga tanpa hisab. Ini semua ada kait-mengait dengan melakukan solat ini pada awal waktu. Mudah-mudahan Allah memberikan kepada kita taufik insya-Allah dan hidayah dapat ini kita melaksanakan perkara ini. Wa yahsulu bi an yashtarila awwala dukhulihi bil asbab. Jadi sekarang penulis ini dia mensyarahkan apakah yang dimaksudkan dengan awal waktu. Maka dia mengatakan kita boleh mendapatkan awal waktu apabila kita menyebutkan diri kita misalan setelah azan, setelah masuk waktu dengan sebab-sebab solat. Seperti apa? Kataharatin, seperti mengambil wudu, wa satri auratin, menutup aurat, wa adhan, dan melakukan adhan, wa iqamah, dan melakukan qamat, summa yusalli. Jadi kita lihat ini berapa minit ni. Ini seperti mana kita mengatakan dalam lingkungan 15 minit. Pergi kepada tandas, melakukan adhan, melakukan qamat, selepas itu menutup aurat misalan, dan dia melakukan salat. Maka ini lingkungan ini waktu fadilah. Ini adalah lingkungan ini waktu fadilah. Biasa kalau kita melakukan salat di masjid, tentu sekali salat di masjid ini insya-Allah ini akan masuk dalam waktu fadilah. Biasanya di masjid setelah azan yang kita melakukan salat qabliyah, dan selepas itu langsung ini kita melakukan salat. Selepas itu ini penulis ini mengatakan wa yustasna az-zuhur, dikecualikan solat zuhur. Ada pengecualian. Apa pengecualiannya? Yakni dia mengatakan fa yusannul ibrad biha fi shiddatil har. Kalau sekiranya berlaku terlalu panas misalan, musim panas dan tempat itu terlalu panas, maka disunatkan ibrad. Ibrad ini maksudnya kita melambatkannya sampai dia sejuk sedikit. Yakni kalau di musim panas ini misalan negeri-negeri yang misalnya di Timur Tengah musim panas mencecah misalnya 45 degree Celsius, berbayangkan, dan
bila masuk waktu zuhur ini yang paling panas sekali. Kita ada hadis Nabi SAW. Nabi SAW ini mengatakan, abridu bi zuhri fa inna shiddatal hari min fayhi jahannam, atau kama qala sallallahu alaihi wasallam. Nabi mengatakan, lambatkanlah solat zuhur sebab kepanasan yang sangat dahsyat itu adalah daripada imbasan api neraka jahannam. Maka disunatkan kita melambatkan solat zuhur kalau sekiranya kita berhadapan dengan cuaca yang panas. Dan penulis ini mengatakan pada waktu yang panas fi syiddatil har, ini bukan pada waktu yang tak panas ataupun pada waktu sejuk. Kita di Singapura kita biasa tak mengamalkan ini sebab negeri kita bukanlah negeri yang terlalu panas. Ini kita tak pernah dengar satu orang misalan susah nak pergi masjid sebab ini terlalu panas. Ini tidak berlaku di negeri kita. Tapi di negeri Timur Tengah, sebahagian daripada negeri Timur Tengah, misalnya di Padang Pasir dan sebagainya, maka kepanasan itu sangat dahsyat. Kita kalau nak jalan 100 meter pun mungkin kita fikir dulu. Disebabkan kepanasan. Bi baladin har, pada negeri yang panas, liman yamdi ila jama'atin ba'idah, dan bagi mereka yang berjalan kepada tempat yang jauh. Maksudnya masjid itu jauh, ada jemaah, tempat yang ada jemaah itu jauh daripada rumahnya. Walaisa fi tariqihi kinnun yudhilluhu, dan dalam perjalanannya tidak ada sesuatu yang memberikan kepadanya teduhan. Maka disunatkan dalam keadaan seperti ini kita melambatkan zuhur supaya memberikan peluang bagi orang yang tinggal jauh supaya mereka dapat datang melakukan solat zuhur pada waktu yang dilambatkan supaya mereka semua dapat melakukan solat jamaah. Fayu akhir, penulis mengatakan fayu akhir. Maka ini adalah pengecualian seperti mana kita mengatakan, pengecualian disunatkan kita melambatkan solat zuhur. Fayu akharu, sampai bila kita melambatkannya, dia mengatakan hatta yasira lil hitani zillun yuzilluhu, sehingga kita lihat kalau ada tembok kita ada dia punya bayangan ini sudah cukup untuk memberikan teduh kepada orang yang berjalan. Fa in fuqida syartun min dhalika nudiba ta'jil. Tapi kalau sekiranya semua ini tidak wujud, maka disunatkan kita melakukan solat pada awal waktu. Ini yang penulisan mengatakan. Maksudnya bukan pada musim panas ataupun bukan negeri panas seperti negeri Singapura misalan. Bukan bagi orang yang berjalan misalan jauh daripada rumah, ataupun orang yang ada sesuatu yang dia boleh meneduh daripadanya. Dan begitu juga perkara-perkara yang dapat menyusahkan orang yang tinggal daripada jauh yang untuk datang ke masjid. Kalau sekiranya tidak ada perkara ini semua, maka penulis ini mengatakan nudiba ta'jil, disunatkan kita mempercepatkan melakukan solat zuhur. Selepas itu dia mengatakan fala waqa'a fil waqti duna raka'atin wal baqi kharijahu fa kulluha qada. Penulis ini mengatakan kalau sekiranya berlaku dalam waktu kurang daripada satu rakaat. Maksudnya satu orang dia melakukan solat zuhur misalan lagi 1 minit nak azan asar. Dia pun takbir Allahu Akbar, dan dia tak sempat melakukan satu rakaat dengan sempurna. Duna raka'atin wal baqi kharijahu, dan selepas itu masuk waktu asar dan dia belum sempurnakan satu rakaat. Fa kulluha qada, semuanya adalah salat qada. Semua dah dikirakan sebagai qada. Dan tidak diwajibkan dia niat qada, sebab ini kita mengatakan terus menjadi qada. Walaupun dia niat adaan, dia mengatakan usalli fardhu zuhri adaan, tetapi dia menjadi qada. Apa sebabnya? Dia tidak mendapatkan satu rakaat yang sepenuh dalam waktu. Au raka'atin, tapi kalau penulis saya mengatakan au raka'atin fa aktsar, kalau sekiranya dia dapat satu rakaat dan lebih, wal baqi kharijahu fa kulluha ada, dan yang lainnya terkeluar daripada waktu, tak ada masalah. Semua ini dikirakan sebagai adaan. Jadi sekali lagi, bagaimana kita nak mengetahui solat ini qadaan ataupun adaan kalau sekiranya sebahagian dalam waktu dan sebahagian lain di luar waktu. Kita kena lihat. Kalau sekiranya dia mendapatkan satu rakaat yang penuh, maksudnya satu rakaat yang penuh adalah dia bangun daripada sujud yang kedua, dan dia mendapatkannya dalam waktu yang pertama dan yang lain semua terkeluar daripada waktu, ini kita mengatakan adaan. Tapi kalau sekiranya dia mendapatkan kurang daripada satu rakaat dalam waktu yang pertama, selepas itu terkeluar waktu solat, maka ini dikirakan sebagai qadaan. Jadi untuk kita memastikan sama ada solat itu adaan ataupun qadaan, kita menanyakan soalan ini, adakah dia mendapatkan satu rakaat yang penuh
ataupun tidak pada waktu yang pertama. Kalau dia mendapatkannya, maka itulah adaan. Kalau dia tidak mendapatkannya, maka itu adalah qadaan. Dan selepas itu dia mengatakan walakin yahrumu ta'ammudu ta'khir 'anil waqti hatta yaqa'a ba'daha kharijal waqt. Diharamkan melambatkan solat dengan sengaja sehingga sebahagian daripada solat terkeluar daripada waktunya. Ini seperti mana kita mengatakan ini adalah waktu hurmah. Waktu hurmah adalah waktu yang mana seorang itu melakukan solat yang mana sebahagian daripada solat terkeluar daripada waktunya. Diharamkan ke atasnya kalau sekiranya dia sengaja melambatkannya sehingga sedemikian. Berkenaan dengan sama ada solatnya adaan ataupun qadaan, maka balik kepada apa yang kita mengatakan tadi, sama ada dia mendapatkan satu rakaat yang penuh dalam waktu